Ya ke? Tu apa? Bag tu? Cuba tengok apa benda tu. Bag tu, cuba ambil bag tu. Bag ni. Cuba buka, bawa masuk dalam. Apa ni? Ada penghantaran. Cubalah tengok apa dia tu. Papa bagi hadiah tu. Papa bagi hadiah tu. Buka. Bukalah sendiri. Itukah hadiah abang lah. Macam mana nak buka? Papa tak nak tolong ke? Ada gunting tak Papa? Danish nak buka hadiah ni. Buka kat sini, buka kat sini. Mama ambil gambar Danish. Apa ni? Jom. Ada penghantaran. Syah ke nak buka? Ni, weh. Aduh. Ada apa tu? Aduh. Ya, ada. Betul ke? Biar betul. Di sana. Susahnya Papa nak buka ni, Pa. Mai Papa ulur gunting, Pa. Tu. Mai sini. Gunting tu buka je. Tak ada. Tepi je, buntu belahan lah. Tak payah, depan atas ni. Pegang, tarik. Dah, tu. Bibi, mas. Plastik tu. Jeng. Cakap apa kat Papa? Terima kasih. Tarik. Pusing. Wah, best tak? Best. Ini ke yang abang nak tu? Peluk lah Papa. Peluklah Papa, apa ayah lagi? Papa. Papa dah belikan. Papa dah belikan PJ Mask dah untuk dia. Ni lah, kena buka ni.